Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Allahumma salli ala Muhammad amma ba' a. Dan ada satu kawan saya Dia call, dia tanya saya Benarkah batinnya itu adalah komponen kepada Nur Muhammad? Jawapan saya, ya Kita akan tengok sama-sama kenapa dikatakan bahawa Batinnya itu adalah komponen Nur Muhammad Bukan Nur Muhammad seperti yang kita faham sebab Nur Muhammad komponen dia bukan setakat batinnya. Malah ia mengambil daripada Neoplatonisme. Mengambil daripada Ibnu Arabi. Mengambil daripada segala ulama-ulama yang berkaitan dengan Nur Muhammad. Yang mana boleh relate dengan Nur Muhammad, dia akan ambil. Perapai titik ke, ataupun masyarakat, iluminasi yang dikenali sebagai isyrakiyah, ataupun irfaniyah, ataupun muta'aliyah. Semua ni menjadi komponen kepada Nur Muhammad. Sebab tu kalau kita tengok Nur Muhammad ni, dia sangat-sangat solid. Boleh diterima pakai oleh golongan-golongan educated. Golongan-golongan akademik terima pakai Nur Muhammad. Sebab dia sudah establish dengan sangat solid. Kelihatan seperti Islam. Tetapi hakikatnya, ajaran kapiak yang telah dibungkuh dengan Islam. Hakikatnya di dalam dia tak ada satu ajaran Islam. Semua kapiak belakang. Daripada mana kalangan akademik kalau nak berdebat dengan Nur Muhammad aku sedia jumpa. Kita buat live open-open supaya -open. masyarakat tahu bahawa di dalam Nur Muhammad yang ada cuma kebatilan, yang ada cuma kejahatan dan keburukan yang merosakkan agama Islam. Pertama sekali kita tengok Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah ni adalah pengasas Syiah yang pertama kali. Kita tengok ah. Ha? Fahaman Sabariyah yang dikaitkan dengan Abdullah bin Sabak Dipercayai oleh ramai sarjana sebagai asas Yang kemudian berkembang dan berintegrasi menjadi fahaman batiniah Atau takwilan batin Terutama dalam mazhab syiah ekstrim atau burulat Perkembangan ini terjadi melalui perpindahan Dari doktrin politik ekstremis kepada doktrin keagamaan mistik Inilah pengasas batiniah yang sebenar Dia takkan ada terus po'au oh, Ismailah batiniah Karamitah batiniah Imamiah batinan. Dia tak macam tu Apa benda pun mesti ada benih dia dulu Inilah benih dia Abdullah bin Sabah adalah benih kepada batiniah Fasa perkembangan Fahaman utama Dan kaitan dengan Ibni Sabah Asas Sabahiyah Extreme political personal mengagungkan Ali radhiyallahu anhu secara keterlaluan seperti dakwaan ketuhanan menolak kekhalifahan terdahulu dan konsep ar-rajah Al Ali belum mati Ali akan kembali sama tak dengan tok-tok guru yang ada di Malaysia bila tok guru mampu aja ah tok guru tu tak mampu lagi maknanya dia gaib dia di pandangan orang awam hakikatnya dia telah gaib bersama Nur Muhammad okey kita tengok lagi pada kaitan dengan Ibnu Sabah Abdullah bin Sabah dipercayai perumus konsep gaib, ahli belum mati. Kembali, ini adalah bentuk permulaan untuk menafikan realiti zahir. Kita tengok yang kedua. Fasa perkembangan yang kedua tu. Penyebaran dalam ulat. Takwilan awal. Melampaui batas dengan menyamakan imam-imam dengan entiti ilahi atau kenabian dan percaya pada penjelmaan ilahi. Hulul dalam imam. Jadi tak lah. Jadi! Yang mana bawa? Nur Muhammad! <laughs> hak awal pun Nur Muhammad, hak kedua pun Nur Muhammad. Lepas tu aku kata dalam Nur Muhammad tak ada ada kemunian Islam. Melainkan Islam dirosakkan di dalam Nur Muhammad. Okey, kita tengok lagi kaitan dengan Ibn Sabba. Ulat mengambil asas Al-Rajah dan Al-Ghaib. Rajah tu kembali itulah Dari Sabahiyah dan menggunakannya untuk menjustifikasikan kuasa imam yang luar biasa dan ghaib. Haa, mereka pakai kaedah apa? Haa, inilah hak karomah tu. Hak tunjuk ayam jadi ayam. Ha. Tak gini ni, ya, ni. Kita bukan nak hina siapa-siapa. Itu hakikat dah. Sebab tu saya sangat keras menentang Nur Muhammad. Sebab saya bekas ahli tarekat yang menganut fahaman Nur Muhammad. Okey, kita tengok lagi yang last. Pembentukan batiniah Ismailiyah. Abad kedua hingga abad keempat. Nampak tak? Macam saya kata tadi. Awal benih. Lepas tu baru dia sampai ke batiniah Ismailiyah ni. Dia tak terus keluar-keluar Oh ni batinah Ismailah No Dia ada benih dia dulu Okey, kita tengok lagi Ada fahaman utama dia tu Sistematisasi takwilan batin Takwilan ini menyusun doktrin yang kompleks Di mana al-zahir Yang zahir atau literal Hanyalah kulit bagi Isi atau ajaran batin Hukum syariah, ibadah dan Al-Quran Hanya difahami melalui takwil interpretasi batin jadi mana-mana golongan kalau sembang je kau takwil sembang je kau takwil tu golongan batinnya hal tu hatu yang duk merasak sangat masuk dalam Malaysia tu yang tu hal duk mengaku ahli sunnah wa jamaah Depa pentingkan pentingkan takwil bila sebut arhman alal arshi setawak tanpa kaif dan dia, wahabi kapiak mujassimah musyabihah sebab apa? sebab depa pegang pada ajaran syiah ni ada satu komen bodoh tu dia kata wahabi sama dengan syiah pun abad kan bodoh kepada yang kata wahabi sama dengan syiah tu lembu saja yang cekap macam tu sebab hampa buta sejarah hampa telah doktrin tu tu guru bangang sebab tu jadi bodoh macam tu syiah dengan wahabi tak ada kaitan lah wahabi pegang Quran seketui-seketui tanpa ubah tanpa takwil syiah pegang Quran takwil sama macam lain-lain ilmu kalam asyairah mutakalimin maturidi yahad nombor dua kawarish semua tu takwil Dok semua tu duduk dalam ilmu kalam. Nak buat bagi? Kalau apa aku tak sebut asyairah Mutakaddimin dengan Maturidi yang pertama sebab depa salah. Bukan ilmu kalam. Depa guna ilmu kalam untuk melentai ilmu kalam. Bukannya mereka menggunakan ilmu kalam dalam kaedah depa. Baik kita tengok lagi. Mekanisme transformasi. Pertama transformasi konsep ar-rajah kembali kepada al-ghaibah ghaib Kali lagi aku pesan, kalau masuk mana-mana tarekat, bila tu guru tu mampu Lepas tu ada murid duk mahabat, dia kata sebenarnya tu guru kita tak mampu lagi. Dia cuma raib dari pandangan syariat saja. Hakikatnya dia masih hidup. Ha tu ajaran sabariyah lah tu kalau nak tahu. Tapi diserap oleh siapa? Diserap oleh ulama-ulama Nur Muhammad. Sabit tu ada ajaran tu di dalam Malaysia. Okey kita tengok lagi. Sabariyah meyakini Ali radhiyallahu anhu tidak mati tetapi gaib dan akan kembali yakni raja. Idea ini membawa kepada pemikiran bahawa pemimpin sejati imam mempunyai dimensi kewujudan yang tidak terikat dengan dunia fizikal. Nampak tak? Salah tak dengan dengan sunnah? Salah. Nabi kata orang yang dah meninggal ni segala apa dia dengan urusan dunia tu dah terputus. Ini masih ada lagi. Memang salah lah dengan ajaran Islam. Lepas tu kita ambil ajaran kapiak syiah masuk ke dalam Islam. Oh, ah, ini lah ahli sunnah wajah ma'ah. Kita tengok lagi. Dalam batinnya, idea ini diterjemahkan menjadi imam raib dan memegang ilmu batin. Walaupun syariah, zahir perlu diamalkan oleh orang awam. Makna sebenar dan muktamad batin hanyalah diketahui oleh imam yang raib ini. Imam raib. Puak-puak setan ni aku nak kata Abang pergi lah ya. Ni puak-puak setan ni Dia punya angkat imam dia Lebih daripada Nabi Muhammad Aku nak tanya satu soalan Pernah kita dengar Saidina Abu Bakar Kau Sayyidina Umar Kau Sayyidina Usman Saidina Ali pernah sebut Sebenarnya Nabi Muhammad tak wafat lagi Dia cuma raib dari pandangan syariat Pernah dengar kan macam tu? Tak pernah dengar kan? Maknanya golongan ni Dia angkat imam dia Lebih daripada Nabi Sebab tu aku kata Dia ni setan Sebab tu aku kata Dia ni, ni ikut iblis Pasal apa? Pasal mereka angkat imam pun lebih daripada Nabi. Itu hakikatnya. Kali lagi, korban. Bila satu-satu kelompok menyebut tentang imam mereka, tok guru depa mursyid depa melepasi kedudukan Nabi Muhammad, itu ajaran iblis. Okey, kita tengok lagi. Justifikasi untuk ta'wil, interpretasi batin. Apabila sahabat ia mula menuduh Ali sebagai Tuhan, mereka menggunakan penafian berlebihan untuk membenarkan pandangan mereka. Bagi aku Ini tak melampau lagi tau Nur Muhammad lagi melampau Nur Muhammad bukan setakat Ali je Tuhan Dengan depa-depa jadi Tuhan Pasal apa aku kata lagu tu Cuba hampa tengok Dalam Nur Muhammad Ada tak wadah tu wujud Mana-mana ajaran Nur Muhammad Apabila hampa sampai level paling atas Hampa akan jadi Hampa akan jumpa wadah tu wujud Bila hampa belajar mula Dengan Tok Guru Nur Muhammad Dia akan ajar hampa betul-betul Ikut Islam. Suruh semayang, suruh puasa, suruh buat itu ini. Jaga akhlak, jaga adab. Semua jaga. Tapi bila hampa naik makam, hampa akan tahu. Hampa akan jumpa satu-satu yang pelik-pelik, yang merepek. Bahkan sampai pada satu tahap. Ini aku bersumpah atas nama Allah. Wallahi, wabilahi, watallahi. Bekas tu guru aku kata apa? Aku dah boleh berzina, aku boleh minum arak. Itu tahap dia aku pernah sampai. Sebab tu aku berani cerita bahawa dalam ajaran Nur Muhammad, tak ada yang lain melainkan kerosakan di dalam Islam kita tengok lagi. Batinia menginstitusikan penafiran berlebihan ini sebagai metodologi keagamaan, yakni takwil dan mendakwa bahawa semua teks suci hukum syariah zahir hanyalah simbol bagi hakikat rohani dan batin. Simbol. Buk Depa tak anggap Quran tu sebagai penunjuk kita yang dalam kesesatan, tak ada kata simbol. Depa ada lagi yang best rupanya. Okey, kita tengok lagi. Dan menjadikan takwil sebagai rujukan Dan menjadikan takwil sebagai rujukan Mana-mana golongan yang mengkafirkan orang yang mengatakan Ar-Rahman al asyis tawak tanpa kaif adalah kapiak Itulah golongan syi'ah Tanya diri sendiri Hampa pernah dah kafirkan orang sebagai mujassimah, sebagai musyabihah, sebagai wahabi apabila mereka membaca ayat Quran tanpa takwil. Hampalah ikut tunjuk syiah Hampalah jadi anji syiah Yang menyalak kepada golongan ahli sunnah Yang berpegang kepada Quran dan hadis Hampa' bukan syiah Tetapi anji syiah Kami berpegang kepada surah Ali Imran ayat 7 Allah Ta'ala kata Orang yang takwil hati dia condong kepada kesesatan Sebab tu kami tak takwil Orang tanya aku tak takwil Aku ada hujah di depan Allah nanti Hampal takwil Hampal nak jawab apa depan Allah Ta'ala nanti Ada ayat suruh takwil ke? Ha? Hampa nak jawab pun Allah Ta'ala nanti. Aku tanya waktu je. Okey, kita tengok lagi. Saya ulang sekali lagi. Dan menjadikan takwil sebagai rukun. Rukun wajib mereka dapat menafikan atau mengubah suai rukun Islam. Solat, puasa dan haji dengan mendakwa hanya mewakili imam atau konsep kerohanian. Kat sini, Tok Guru akan sebut apa tu? Tak gaduh semayang, tak gaduh puasa, tak gaduh haji. Boleh buat jahat, boleh buat zina, boleh minum arah. Semua boleh. Setiap pahala adalah pahala, setiap dosa adalah pahala. Aku dah sampai dah tahap ni dan aku tahu hal ni. Dan satu lagi nak beritahu apabila sampai ke tahap ni, hangpa tak perlu semayang Hangpa berlepas diri pada hukum syariat. Tu pasal bila orang masuk Nur Muhammad, Berlambak tak semayang Berlambak tak puasa. Konon-konon dah sampai makam makrifat. Wahad dah sampai makam, makam setan mengingkari perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Last sekali. Oleh itu Sabahiyah menyediakan benih radikal pengagungan ekstrim dan penafian realiti zahir kematian imam yang kemudiannya disistematisasikan oleh kelompok batiniah terutama Ismailiyah menjadi sistem tafsiran esoterik yang kompleks di mana imam gaib menjadi penjaga mutlak kepada kebenaran batin. Hal ni hampa boleh baca dalam mana-mana kitab mengenai tarekat. Semua benda ni ada dalam tu. н ассаламу алейкум